Pelakon senior Zulkifli Ismail memaklumkan ibu tersayangnya, Hajah Mariam Saad, telah mengembuskan nafas terakhir di Hospital Besar Rompin Pahang jam 4 petang semalam. Allahyarham meninggal dunia pada usia 80 tahun dan kabar sedih itu diberitahu sendiri oleh pelakon itu menerusi sebab perkongsian di laman IG-nya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mak saya, Hajah Mariam binti Saad atau lebih dikenali sebagai Cik Basar, telah kembali ke Ramadullah. Allahyarhamah mengembuskan nafas terakhir di Hospital Besar Rompin Pahang pukul 4 petang semalam. Sama-samalah kita doakan semoga Allah mengampunkan dosa-dosa beliau dan menempatkan rohnya bersama-sama roh orang beriman.